sejak 9:30 malam tadi sampai sekarang ni 235 orang telah pun kita periksa. Dari jumlah itu 134 yang kita dapati daripada parti ini yang melakukan beberapa kesalahan yang kita tahan, dan dari sini kita akan bawa ke pejabat immigration nak cek semua sekali, dan lepas itu dihantar ke pusat tahanan mereka lah. Daripada itu Indonesianya 105 orang, Bangladesh 10 orang, Myanmar 3 orang. Jadi ini sebahagian daripada operasi yang telah pun kita jalankan selama ini, dan daripada operasi itu kita dapati banyak pendatang asing tanpa izin di dalam negara kita yang telah kita tangkap, kita tahan. Sebahagian mereka telah pun dihantar pulang ke tanah air, yang lain-lain masih berbaki di sini yang kita akan tentukan apa yang harus kita lakukan selepas itu. Kabinet bawah-bawah ini pun bincang panjang lebar antara soal-soal pekerja asing, tetapi yang kita tumpukan ialah apa tindakan yang boleh kita ambil selepas daripada ini supaya lebih berkesan lagi. Jadi saya akan sarankan pada kabinet ini tindakan yang saya sebutkan tadi, dan kita harapkan dengan kerjasama semua peringkat pimpinan masyarakat termasuklah ketua-ketua kampung atau ketua masyarakat, mereka tahu pasal di kawasan kampung mereka ada berapa sejumlah pendatang asing ataupun pekerja asing, ada yang berdaftar, yang tidak berdaftar. Jadi sebab itu kita boleh menjalankan tugas kita secara lebih berkesan.